gila tu. Sampai putus bius dia. Bius jangan elektrik tu. Fuse. Mana nak cari bius? Mana nak cari bius? Fuse. Papa Razman, Chef Cincang. Goncang. Sampai goncang. Eh, tak nak ajak kita orang. Nanti dulu, nanti dulu. Biasanya kalau orang datang awal, memang kita borak depan pintu. Duduk, duduk, duduk. Memang. Duduk sini. Duduk. Kita memang borak sini punya. Kau kurang ajar tu. Kayak kelakar ke? Kelakar juga tadi. Aku kakak engkau tau. Macam. Boyfriend tak ada nak cerita-cerita. Nampaknya dia membawa awak ke kedai kopi tepi jalan. Nampak sangat dia ni sengkit. Miskin. Tak ada duit. Weh, taklah. Dia cuma nak Aisyah ni selesa. Tak ada tekanan untuk date yang pertama. Faham sangat. Hei, kita kan lelaki. Kita kena tunjuk kesungguhan. Baru perempuan rasa istimewa. Tapi saya tengok you ah, mana cantik ah. Dia pegang-pegang pula. Gentleman kau ni. Dasar buaya. Itu baru panaskan badan. Panaskan. kejap. Mungkin. Bang! Kalau ya pun, bagilah pistol elok sikit. Kena buat kejamal pun. Apa ni pistol macam ni? Dan korang juga mesti lucu. Supaya disukai ramai, barulah kita akan viral. Biar viral pasal itu. Jangan viral pasal perkara-perkara yang menjahanamkan. Faham? Jangan jahanam. Yes. Hello, Calypso. Where are you? Where are you? Better kau cakap Melayu. Yes. Maintain cakap bahasa Malaysia cukup. You still there, Calypso.